ai gái nhà mà thằng đó thằng thà mà chú à ấy chạy cấm bàn bê sen ba cũng cả bê sen gái nhà chắc bà hey, memang orang tua yang nanya pelik-pelik kat tu dah nikah lah kerja lah apalah. Bangat ni bujang mak oh. Bila lah yang nak ni? Mak dah marah apa tu? Jangan nanya soalan pelik-pelik. Minum cik. Jaga buah. Ah benar. Jadi bila cuaca panas, badan kita akan automatically berpeluh ha. Salah satu koordinasi badan. Ah betul ya. Makin banyak kita bergerak, makin senang kita berpeluh. Jadi kita apply konsep inertia pegun. Ah macam ya. Subjek fizik dah kita. Anak mak dah cuci tangan. Dah. Banyak mikroorganisma di sekeliling kita tu. Kulat, bakteria, alga, protozoa, virus. Tapi sih semestinya semuanya jahit. Ada sesetengahnya empat faedah dari segi pertanian, perindustrian, perubatan. Sih dapat kita makan banyak-banyak, Mak. Makin kita berumur, makin rendah metabolisme kita. Benar ya? Naki wak eh. Tak senangnya bila Amir nak nikah kah? Nampak dah aku nunggu green light nanti. Alhamdulillah anak aku mikir nak nikah. Siapa tak abang Eksai? Belum dia. Kan dia tak orang kelakar nak benar pelik-pelik lah. Fizik lah, sain lah. Mak tangga nak jatuh mak kaya hi. Nak nak kaya nyanya kau. Tapi ya tak. Aku dengar lakinya kena buang kerja, Nas ya? Hei! Woi, apa aku dengar anak si Sanok yang tak kena tangkap polis? Copet kabel. Ben! Ya, si Sanok belakangnya kena potong api, si bayar. Air rumah sila kita ya, Mak Tanggan. Nak simbah cat merah, yang berhutang dengan Along. Patih namun kelakar orang tua. Aku cabik ke mulut kau kelak. Lebih. Ya gigil, kau makan flos kan ya. Kelak tak ogen ni jatuh lelaki, kelak orang darah tu semua anu nak lah cedak. Sebenarnya boring juga lah musa ada gosip ataupun soalan-soalan pedas daripada orang tua masa perjalanan raya. Apapun, kepada padalah. Sampai raya.